Automatic servo pad berkelajuan tinggi boleh mengedap mesin caping. Badan tin tidak rata semasa proses pengedap. Yang lebih selamat dan amat sesuai untuk produk rapuh dan cecah. Roda penutup boleh dilaraskan ke atas dan ke bawah, sesuai untuk tin yang berbeza ketinggian, mudah dilaraskan. Berkenaan dengan tin aluminium, tin plastik dan tin kertas est.